Hai guys, welcome to my channel. Dan hari ini kita akan bermain game MLBB lagi guys. Hari ini kita akan main ranked dengan Amon lagi guys, hero favorit kita. Apa lagi? Let's go guys. Aku dah nak ni guys. Master kot. Nenek. Lepas master mati kan. So komen di bawah guys. Let's go, ready. Oh, semua Indonesia. Bisa bicara dengan Indonesia ini. Tengok. Perangai dia orang ni. Nak apa tu negara sama sebab tu tak ready. Ya, perangai dia orang. Perangai dia orang guys. Masuk. Give up pun. Tak ada ni. Tak ada team sendiri. Aku emang bro 10 Robux. Apa lagi bro? Wow. Let's go man. Oh my gosh. Kalau korang nak ni kan, korang pergi kat equipment boots, pergi kat pro boots. Yes, sini. Ah, kau equip yang nombor 1 ni. Nombor 1 kuat guys. Nombor 1 padu ni guys. Tengok ni guys. Wes, sword dia memang gila. Ni assassin guys. Assassin lah. Let's go main assassin level 13. Memang mampus lah diorang. Diorang tak ambil hero. Dapat basic. Biasa. Inting gue. Amon, Granger, Belmon, Pasa, Dairon, Zilong, Kagura, Edora, Gushen. Wow. Oh my gosh. What is that enemy? The enemy is the next level bro. Oh my gosh man. Tengok dulu. Aku yang belah apa? Aku item apa? Aku padu apa? Tengok aku buffing dulu macam mana. Mampus diorang guys. Jangan tengok hero. Tengok kekuatan. Ini ranking mesti menang. Ranked kalau aku kalah mesti marah tu ni. Turun ranking guys. Macam mana tu guys? Memang aku marah. Tak dapat naik ranking. Ni ranking tak akhir ni. Ranking elite tak akhir guys. Main satu kali. Menang satu kali. Dah. Fuh, green je gerak dulu. Hai Belmon. Ikut Belmon lah. Belmon please jangan ikut aku. Please. Tolonglah. Mabar. First time cakap Indonesia. Tak, dah lama dah aku cakap Indonesia ni. Aku dah belajar lama tu. Sebab aku tengok game-game Indonesia, aku belajar di situ guys. Oh, first block tu Edora. Bapak kuat Edora. Tak sekuat aku guys. Tak sekuat aku. Aku ialah the legend of Amon guys. Tengok dulu bos. Wow, ada Mia. I love you, me. Oh, dari rumput, dari rumput. Aku bawa ke buff, ya. Ya, lembak. Oi, level 1. Tuh, guys. Weh, jom lah. Aku dah ada. Tak ada masalah. Wait. Aku dah dapat level 2. Wait, dia baru level 2 guys. Oh, semua level 2. Dia dapat skin 2 je. Wait, lari weh. Bahaya ni. Weh, nak kill aku takut. Warsa serang dorang. Bagus, Benman. Bagus. Oi, Gushen. Tak pandai pakai Gushen. Terus. Skill 1 dengan skill 2. Oh, main flame shot eh. Main flame shot kau.
Ella gusir. Aku kesel. Oh, saya nak prank orang. Kan aku ada dairot. Saya tidak jago, bang. Tapi saya punya jagoan. Tengok dia, target aku nak nak turun. Ah, tamak, tamak. Ah, kena azab. Ah, azab. Ah, lari kau. Tahu lari? Dia nak target aku lagi. Tengok, masih kat situ. Dia tak perlu. Ya, aku tolong je lah. Lucian tu memang boleh sikit. Kalau memang aku 15 dululah dia dorang kan. Let's go, kita buffing laju-laju sikit. Eh, hey, gila ni Lucian. Cuba kita surat Adora. Ambil buff dulu. Wey, korang tengoklah ni. Gusha mahal ni, Gusha handsome ni. Serang lah. Okay, good boy, Dairot. You're good boy. Okay, guys. Main dengan baik, guys. Jangan cheat. Jangan cheat, guys. Pakai fan shot, tak pun baju. Nanti level 9, guys. On the battlefield, noble blood will give you a second life. Hey tolol. Guys, troll dia guys, troll. Hey tolol. Jangan kacau aku tolol. Hey tolol. Sini tolol. Hello. Sini lo. Sini lo. Saya tak takut lo. Sini lo. Apa masalah? Ah, cepat-cepat buat lah. Haa, macam tu. Haa, baru kita. Nak aku serang ni. Malah. Kali kedua serang aku. Oh, Parsa! Mampus kau, buruk! Mana dia? Mana sesat? Sesat, sesat. Bawa awet tu. Bawa awet. Pa-po-pe. Ui, pa-pa-pa. Pa-po-pe. Pa-po-pe. Ui, pa-pa-pa. Ha? Kalau kau serang aku, kau dapatkan turret. Jangan berani pergi turret ni. Tak kisah. Takkan mati. Aku ada item-item buff guys. Alamak. Aduh maaf. Baik aku serang je dia ni tu. Apa masalah ni? Aku ada ulti kan? Aku tak mati. Weh, dia kuat juga eh. Wah, bagus. Tapi noob nanti kau. Siap kau. Kena kau nanti. Oh, level 7 patut lah. Hebatnya. Weh. Korang tak tahu ke ada sini? I've never told him this, but I do see a bright future in Gushen. Evil deed becomes a greater good. Let's go, guys. Guys, oh my gosh, jangan lupa skill kumis and let's go guys. Kita akan menang guys. Aku takut dia serang Kagura.
macam kuat je dia tu. Kita buat level 10 lah. Level 10 dulu baru serang orang. Yang serang orang lagi, bincang lagi. Okay. Mami. Kau dikante pepepare tarunanina. Buat TikTok dulu guys. Saja. Padu juga aku punya damage, tengok dulu guys. Apa kurang ni? Boleh serang orang ni guys. Jangan main-main dengan aku. Aku ada. Above the rest. Oh ya Allah, dia pakai papo peduli papa. Ya Allah. Pasal datang kau mampus. Hati sekali mampus. Oh, Zilong datang. Jaga-jaga. Kok diam kat situ apa? Dah gila. Ay, papo, pe, Edora itu. Itu Edora. Hello. Mana? Hello. Mana? Aduh, bawa member-member kuat dah. Kuat ni, bos. Serang. Kau ni. Ni kau kau ni nak mati. Kawan kau ni bos Mia. Mia tak nak kau serang kawan kau. Kau mahal. Kau mahal. Berani serang aku, berani eh. Yang kali jangan, kau jangan. Oh, aku dah nak level 10, ambil lah lepas ni. Aku kan padu. Haha guys. Sekiranya level 15 baru padu guys. Kita level 15 dulu bos. Balti juga ah kalau senang buff. Jangan tak balti. Kita balti tak guna. Tak guna. Weh Gushin. Gushin. Sorry bang. Saya tak ada bang. Bodoh. Dekat ayo. Kodok. Aku cakap kodok guys. Kodok-kodok itu kata guys. Okay. Bro. Weh, Granger. Aku kena balas dendam ni. Tak puas hati lah. Aduh. Baru ambil buff nak mati. Otak kau, Gushin. Dasar Gushin tak orang. Gushin mahal ni bos. Gushin mahal beli kat mana tu? Gushin mahal. Dasar. Gila. Aduh gila aku tengok. Oh, dia macam cakap Gushin ni. Weh Gushin musuh tu. Nak tekan gurah. Sorry kau gurah. Ay. Tak tahu nak buat apa. Mio. Itu bos Mio. Kena minion. Kena aku. Itulah pentingnya minion guys. Sempat juga lari dari tu guys. Widi. Kena dadas. Pa. Kena guys. Perfecto guys. Yo, 11. Oh, nak kena aku juga. Kasih. Oh, dapat lagi lah. Bertelah. Sorry bang. Saya tak ada manfaat untuk serang kau bang. Sorry bang. Sorry, kau lah terhebat. Ya, saya. Above the rest. Kuat dah kau orang. Jangan serang ni. Wahyu kan.
Alamak, dengan minion ni aku tak boleh izin ke. Papo pe kuri pa pa pa. Dia dah cacah di sini guys. Cacah. Cacah dulu ke belakang. Alamak, dah pergi situ. Aku nak gather guys. Gather and ambush. Tapi tak boleh. Apa ni Granger buat dia lari? Lari lah. Serang minion. Ah, aku pula kena serang. Sumbay, tak ori dia. Oh, Zilong. Bahaya tu Zilong. Zilong. Sesak mana ni? Sesak budak. Budak. Sesak budak mana? Sesak budak mana? Mampus. Apalah diorang ni. Wow. Siapa ni? Siapa ni? Wow, saya kuat. Kuat ni. Kena kau agak. Oh, pui, sikit nyawa. Tapi tetap tak mati. Wait. Satu kali shot, guys. Eh, jangan sorang dulu, bos. Matilah, aku nak epic-epic dulu. Lari lah. Nak epic-epic. Papa, papa. Alamak, diorang tak tengok. They wanna champion tu. Sesang gay atau five minutes gay atau emang seranglah aku bos, seranglah aku setiap hari banyaknya minion minion semua serang aku, jangan lagu ditarikku. Sumpah ni gus tu berkat tak dia digun tak kuat acok tu nenegang. Yes. Nyanyi lagu dulu bos. Yes. Dia tutup lah. Hello. Walaupun kau telefon 13 tak tinggi. Wah kuat ni. Wah kuat ni. Ni dia. Wah kuat ni bagus. Good job. Weh Gushen tu bahaya siap. Gila tau lah. Diorang main hacker ni guys. Suka ambil buff. Kita ambil buff. Kasih N. This battle guys. On the battlefield, aku dah tak, aku dah tak sedar hati. Aku memang dah tak sedar hati lah. Tak sedar hati gila guys. Sebab apa? Aku macam nak dah takut dengan orang-orang semua tu kat sini. Aku macam takut gila. Tapi sebenarnya boleh. Tapi diorang terlalu kuat. Minya main hack. So, aku tak puas hati so. Ya, aku nak level 15 dan mampus. Gushin, pijak-pijak lu, pijak-pijak. Bayu. Cepat pasal. Mama kasih dia mampus dia. Kena prank dia. Dia parsa dia. Saya punya jagoan bang. Jangan main-main bang. Hello man. Aku mau kita cepat dia teleport. Serang orang sambil menyanyi DML. Bapak suruh nak menyanyi DML. Si Goshen main hack macam gila. Sedap. Masuk. Mati dengan orang gila. Let's go, kita review kawan-kawan kita. Kita akan lawan orang gila-gila ini. Hahaha.
Ha ha ha. Dasar orang gila. Apa bab kat sini tak? Keluar keluar tu. Baru keluar. Tak keluar keluar. Cuma nanti kita attack. Mungkin dia invisible. Atau attack terus boys. Attack terus. Lagi dia cakap. Eh bukan bukan. Bukan lah. People regard me as an impalpable shadow. Gather for team fight. Do not solo. Launch attack. You're not solo guys. Inilah kepentingan. Alah buff ni. Aku lebih kuat dari buff guys. Stop. Stop guys. Stop. Aku dah mengamuk ni guys. Semua buff aku serang. Let's go. Semua buff aku serang guys. I have no tolerance for betrayal. Mana Turtle? Mana? Mana Turtle? Aku nak kasih bantai. Yo. Aku dah ada kasih yo. Main. Yo, Gusen. Aku ada benda ni ya. Nakut. Yo, Gusen nakut. Jangan main-main aku. Kau nak main-main aku, gagak sikit. Ni Mia ni. Main hack kau eh. Alah, Kagura. Setakat Kagura. Aku dah dapat ni lah. Dua orang ni. Tengok main-main heal. Hala. Gusen. Memang kill lah. Let. Let lu. Let lu. Kau main tu lah. Kau main tu. Aku geram je Gusen ni. Mati pun. Weh Kagura ni kena balas dendam ni. Aku ambil buff dia matikan aku ni. Haram ni. My goal is simple. To break the alah, console. Kita main hack je lah. Let's go, kita main hack. Tak percaya. Aku menang. Ini memang lama nak menang ni. Aku dah padu pun nak kalah tu. Aku gurab. Aku gurab gila tu. With the Lord, man. Serang semua orang. Serang, kasih serang. Kasih serang, bro. Kasih serang lah. Kasih serang. Kau masuk rupa apa gila. Aduh, lari pula penakut. Mana dia? Mana, mana, mana? Mana kau? Mana, mana? Kau berani, ha? Kau berani apa? Kau yang jaga sekarang. Kau yang jaga dia orang. Mampus kau. Mampus. Aku dah mengamuk ni guys. Aku memang dah mengamuk ni guys. Alamak. Alamak, siap kau Kagura. Alamak, aku dah mengamuk ni. Alamak. Alamak. Eh, dia orang serang. Nak serang Lord, nak serang Lord. Korang ni kan ada main Lord dah. Wow. Mampus kau ni. Kena kill dengan parsan nuk. Eh, bukan parsan nuk. Dia ni nuk, guys. Ah, kasih minit lah. No. No. Sorry. Maniac, guys. Sorry. Sorry. Excuse me. I not well played. Okay. Mampus kah? Menang terus. Ingat apa? Victory. Wow. Janji rank angkat guys. Perlu praktis lah enemy sekarang ni. Perlu praktis banget. Kalau korang tak praktis ni, jadi noob lah enemy.
Enemy jadi noob, jadi noob lah, jadi noob, noob. Gimana jadi noob lah? Tengok aku apa? Silver banget bang. Okay guys, sampai sini saja untuk hari ini. So ya, jangan lupa subscribe. Okay, bye bye. Sorry for mengamuk.